Jangan lupa subscribe semua. Hari ini Aisyah nak buat biskut coklat chip. Jom tengok cara-caranya. Masukkan gula 3/4 cawan. Masukkan mentega cair 1/2 cawan. Masukkan telur 1 biji, 1 sudu teh bikarbonat, 1 sudu teh garam, 1 sudu teh asam vanila. Kemudian kacau-kacau-kacau sehingga semuanya rata. Masukkan 1/2 cawan tepung gandum. Tips kalau biskut manis sangat, boleh tambahkan tepung ya. Kacau sehingga rata. Masukkan coklat chip agaran dalam 1/4 cawan. Tapi kalau rasa tak cukup, boleh tambah lagi ya. Kacau sehingga rata. Kemudian bekukan dalam peti ais. Masukkan di bawah, bahagian bawah peti ais ya. Sediakan dulang. Lapikkan dulang dengan kertas baking. Kalau tak ada kertas baking, boleh letak sapu mentega atau minyak. Letak kecil sahaja ya. Pastikan ruang untuk letak adunan banyak supaya dia tak bercantum nanti. Nanti kalau nampak macam dia dah masak, terus keluarkan, tak perlu tunggu minit yang disediakan. Bakar selama 180 Celsius selama 12 minit. I know.